Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak tunjuk macam mana kita nak tukar USB port untuk laptop. So, yang ni dia punya USB port dia ni, customer mai, dia punya port dia sampai tu hang boleh fokus ke sampai kat sini, kamera bangang. Hampir dekat belakang. Kat mana? Hang nampak tu dia punya patoh dah kan kat dalam tu. Jadi kita nak tukar hari ni. So, langkah yang pertama nak kena buat apa? Pertama sekali, sebelum kita nak cabut USB ni, saya nak tambah dulu solder. Sebab apa? Sekarang ni solder yang dekat kilang ni, pertama sekali solder kat silang ni dia memang keras. Dia untuk kita cabut tu dia perlukan temperature yang tinggi. Yang kedua, flux kat sini ni bila dah lama flux tu dah kering, jadi susah kita nak cabut. So cara nak bagi senang kita nak cabut supaya kita tak mau bagi rosak dia punya trace untuk yang kecil-kecil ni. Yang ni USB 3.0. Kalau tengok ni sini kecil ni kan, kat bulat-bulat ni, kalau terlalu lama sangat kita pakai hot air, nanti trace tu akan terkopak bulat kecil-kecil ni. Yang ni kat bulat ni, kat tepi ni dia ada satu sambung dengan layer kat sebelah belakang board. Jadi bila dia terkopak, layer ni terkopak, memang susahlah kerja dia. Jadi nak senang, pertama sekali kita tambah dulu solder kat sini supaya solder yang kilang ni campur dengan solder yang baru, jadi dia lembut sikit. Bukan dia lembut, dia senang sikit. Tak perlukan suhu yang tinggi lagi. Okey, dah siap dah. Solder tu banyak pun tak apa. Lepas tu baru kita boleh cabut. Cara nak cabut dia, board ni letak kat ujung meja. Letak sampai hujung macam ni, senang lagi nak tarik dia. Sini, okey. Okey, macam tu. Lapik sikit. Saya aku nak ambil pelapik. Ni pun boleh. Dan hot air pakai suhu paling tinggi. Air dia pun paling tinggi. Ambil satu plier. Pegang kat ujung ni. Dan panaskan. Sekarang nak panaskan dia, panas bagi sampai betul-betul solder tu cair, baru tarik. Kalau tengok ni saya tak tarik lagi dia punya USB ni, sebab kalau tarik macang sekarang tarik memang confirm rosak habis dia punya trace yang kecil-kecil yang tadi tu. So biar solder ni cair dulu. Nampak kalau nak tengok solder cair, nampak dia berkilat macam tu. Nampak dia berkilat kan. So solder dah cair, baru kita tarik sikit-sikit, slow-slow. Okey, dah cabut. Belah sini sikit lagi. Okey, siap. Dan tengok dia punya trace tu tak rosak. Ini yang kita mahu. Okey, lepas tu kalau kat dalam lubang-lubang pin ni semua ada solder. Cara nak buang solder dia, letak flap balik kat sini. Letak flap balik kat sini. Dan ambil solder wick. Dan ni adalah solder wick. Saya pakai jenama Good Wick. Dan kita akan sedut solder tu pakai solder wick. Letak saja solder wick kat atas ni. Lepas tu letak solder kat atas ni. Jangan tekan. Biar sampai dia sedut. Tunggu saat dalam 5-10 saat macam tu lagi dia panas. Dia akan sedut solder kat dalam lubang tu naik. Aku punya awet tak panas ni. Aku pakai kepala ni lambat. Aku punya solder iron tak panas. Okey, nampak dia dah sedut dah. Jangan tekan, biar je. Nanti dia akan sedut sampai habis.
Okey, ha tu tengok. Dah jadi lubang elok lah kan. Sini pun sama. Biar saja. Ha tu. Tu pun sama. Okey, sekarang kita tengok kalau kat solder wick ni dia dah penuh dah dengan solder, jadi kita tak boleh pakai dah. Nanti dia tak boleh nak sedut, ambil yang tempat yang baru punya. Letak kat sini. Okey, dan last sekali yang kat sini. Yang besar ni pin ground ni. Besar ni yang payah sikit kadang-kadang. Okey, siap. Ni satu tadi tak mau keluar. Okey, dua lubang. Tak nampak kat sini tu. Aku tak pasal. Okey, kalau tengok dua lubang ni, dia solder tak habis. Dia tak keluar habis. Dia tak sedut habis. Yang ni habis ke dia sedut? Okey, yang ni habis. Yang ni ada sikit lagi solder kat sini. So, kalau pakai solder wick pun dia tak boleh nak sedut dia tu. Sebab solder tu duduk kat bawah dah. Jadi, kita tambah balik solder. Bagi dia duduk kat atas. Bagi ada dia mesti kena ada sikit solder kat atas ni. Tambah sikit macam tu. Baru sedut balik. Okey, dah siap dah. Lepas tu, dia punya flux tu nak kena cuci dulu. Mana punya alkohol. Buang flux tadi kat sini. Okey, sekarang kita pasang pula. Nak pasang dia, saya akan solder yang kaki 4 biji ground ni. USB ni biar bagi dia betul-betul rapat dengan board dulu. Tekan sikit. Dan kita akan solder yang 4 kaki tu dulu. Bagi dia lekat rapat dengan board, baru kita akan solder dengan yang kaki kecil-kecil tadi tu lah.
Okey, dah siap. Dan sekarang cuci balik plug yang lebih-lebih kat tepi tu. Dah siap dah. Sebelum on laptop, check balik semua pin tak ada short. Yang penting sekali pin 2 ni. Kalau tengok pin 2 ni memang dia duduk dekat. Dia punya trace dia sebelah-sebelah je. Jadi kadang-kadang bila kadang-kadang solder iron tu terkena yang layer dekat atas board ni dia macam calak sikit. Lepas tu lekat solder dia short dengan pin yang kat sebelah tu. So macam mana nak check dia? Check continuity diode mode 2 pin tu. Kalau tak ada continuity maksudnya dia tak ada short lah. Yang pin dekat sini yang kat atas ni. Kita dapat 1.5 tak ada short 2 pin dia. Yang lain tak ada apa, yang lain dia tak, memang susah lah kalau bangang sangat lah kalau hampa boleh buat short. Contohnya kalau pin ni dengan pin ni boleh jadi short tu memang aku rasa bangang sangat lah solder tu. Yang selalunya short pin 2 ni je. Okey, dah siap dan mari kita test tengok. Okey, laptop dah on. Cucuk USB tester. Dia mesti kena ada 5 volt. Dia dapat 5.03. Nak check solder okey tak okey, goyang kat sini. Kalau voltage kat sini tak ada berkelip-kelip, tak ada terputih-putih, laptop ni dah on dah. Tak ada terputih-putih maksudnya solder tu okey. Dan selalu saya pasang USB kat sini. Yang ni saya nak boleh tengok saya punya laptop ni boot ke tak boot. Kalau dia boot, lampu menyala maksudnya okey. Data connection tu okey. Setakat tu saja. Habis, siap. 10 minit. Jadi sekian daripada saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen dan share. Terima kasih dan bye-bye.